So we have a special presentation. Once again, a big round of applause for our club band. Muka kecewa. Tak dapat nak main MPI generally. Nampaknya cuaca mendung hari ni. Masa dah menunggu ke. Kalau ada rezeki dapatlah main. Tapi tadi petir pun dah bunyi, siren pun dah bunyi. Nampak gaya menunggu aja lah. Ini lah muka-muka kecewa. Dia